Amgras ada keluarkan mikrofon model yang terbaru. Dia punya design dia dah macam dia punya casing pun berat dalam 200 gram je. Dan yang ni mikrofon kita boleh kategorikan dalam level profesional. So dalam dia punya casing ni kita akan dapat 2 mikrofon dan juga 1 receiver. Kita akan dapat 3 jenis konektor iaitu Lightning, Type-C dan juga 1 kabel TRS 3.5mm. Bateri casing dia adalah 1800 mAh. Bateri untuk mikrofon 210 mAh. Bateri untuk receiver 300 mAh. Mikrofon boleh tahan sehingga 7 jam, manakala receiver boleh tahan sehingga 9 jam. Dan casing ni boleh cas 2 mikrofon dan 1 receiver sebanyak 2 kali. Tapi sebab kita selalu guna 1 mikrofon saja, jadi bateri dia boleh tahan lagi lama. Mikrofon ni dia punya pattern adalah omnidirectional dengan frekuensi range 20Hz hingga 20 kHz. Sensitivity negatif 38 dB dengan transmission distance sehingga 100 meter. Not bad. Dia ada 2 jenis noise cancellation iaitu ENC dan juga AI ENC. Yang saya sedang guna sekarang ni adalah ENC, tapi bila saya dah ubah kepada AI noise cancellation ni, bagi saya suara dia macam kartun sikit lah. Saya prefer guna ENC yang biasa ni sebab suara akan lebih jelas. Manakala kalau tak guna ENC langsung, tanpa ENC, ini adalah suara saya, dia akan menangkap bunyi-bunyi di sekeliling. Soalan yang selalu orang tanya, bolehkah guna 2 mikrofon serentak pada jarak yang dekat macam sekarang ni? Sebab selalu kan akan ada efek echo bergema-gema. Dan sekarang ni saya guna 2 mikrofon. Macam inilah suara saya sekarang. Kita boleh masukkan memory card ke dalam mikrofon ni. Slot memory card ni dia support sehingga 32GB dan kita akan dapat sekali dengan dia punya memory card. So nanti bila dah start recording, kita hanya perlu tekan button record pada bahagian bawah ni dan akan ada simbol merah menandakan yang dia sedang record. So katakanlah receiver problem, tiba-tiba tak connect kepada telefon kita, jadi suara kita masih lagi boleh record dekat sini. Kita hanya perlu keluarkan memory card dan download masuk kepada PC kita. Mikrofon ni kita boleh guna dengan klip dekat kita punya collar baju kita, ataupun kita nak guna lekatkan dekat dada kita. Yang ni dah boleh guna magnetic. Lagi satu fungsi yang menarik, dekat dia punya receiver, dia ada display. Kita boleh tengok level bateri mikrofon dan juga level bateri receiver. Dekat dia punya receiver ni, kita boleh adjust dia punya volume mikrofon dan juga kita boleh adjust dia punya volume ENC. So bagi saya mikrofon ni berbaloi dah kalau hampa nak beli. Walaupun tak boleh lawan lagi dengan mikrofon brand tapi bagi saya, siapa yang nak terjebak dengan mikrofon yang profesional, dah boleh dapatkan Amgras. Dan suara saya dalam video ni semua record menggunakan mikrofon Soundmeter XTS ni. So kalau you guys rasa mikrofon ni okey dan berminat nak dapatkan dia, link ada saya sediakan, boleh tekan dan order sekarang.